Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Satu lagi maklumat menarik, satu lagi isu hangat hari ini diputik daripada Syahbudin Husin ataupun Syahbudin.com. US 120 juta duit pinjaman KWAP kepada SRC International masuk ke akaun peribadi Najib. Saksi, Najib Razak menerima USD 120 juta daripada hasil pinjaman kumpulan wang persaraan diperbadankan KWAP kepada SRC International Sdn Bhd antara Disember 2011 hingga Mei 2012. Mahkamah Tinggi diberitahu. Pengarah urusan Quantuma International Angela Backhouse yang juga pakar pemulihan aset luar pesisir memberi keterangan bahawa wang itu masuk ke akaun bank peribadi bekas Perdana Menteri di M-Bank menerusi tiga transaksi dari sebuah syarikat dikenali sebagai Blackstone Asia Real Estate Partners dengan jumlah pertama USD 70 juta pada 29 Disember 2011. Backhouse yang memberi keterangan sebagai saksi kedua dalam perbicaraan saman sivil SRC International berkata USD 50 juta lagi diterima menerusi dua transaksi masing-masing pada 12 Mac 2012 dan 22 Mei 2012. Transaksi ini ditunda dengan rujukan M Private Banking dalam penyata bank Blackstone dan saya dapat mengaitkan jumlah yang diterima dalam ringgit RM dengan transaksi dari akaun Blackstone dalam dolar AS USD dengan menggunakan pertukaran mata wang. Nick Faisal Arif Kamil, bekas Ketua Pegawai Eksekutif SRC International, juga menerima USD 82,000 daripada Blackstone Asia antara 27 Januari 2012 dan 8 Februari 2012, katanya semasa memberi keterangan secara dalam talian dari British Virgin Islands dalam prosiding saman sivil USD 1.18 bilion SRC International terhadap Najib di hadapan Hakim Ahmad Fairuz Zainal Abidin. Dalam perbicaraan yang melibatkan Najib sebelum ini, telah dibuktikan di mahkamah bahawa Blackstone Asia Real Estate Partners adalah sebuah syarikat ditubuhkan ahli perniagaan dalam buruan Lotek Joe atau Joe Low yang mempunyai nama serupa dengan firma equity hartanah sebenar Blackstone Real Estate. SRC juga menuntut deklarasi mahkamah bahawa Najib bertanggungjawab bagi kerugian yang dialami syarikat itu akibat pelanggaran tugas serta amanah beliau dan menuntut supaya beliau membayar balik kerugian yang dialami sebanyak 42 juta. Najib 70 tahun yang kini menjalani hukuman di penjara Kajang sejak 23 Ogos 2022 selepas disabitkan bagi kesalahan menyeleweng RM42 Malaysia juta dana SRC International. Beliau kemudian memfailkan petisyen untuk pengampunan diraja pada 2 September 2022.